Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA mempelawa syarikat dan individu yang berminat untuk menyertai sebut harga pelupusan aset kenderaan FAMA bagi tahun 2022. Kenderaan yang dilupuskan akan dipamerkan untuk pemeriksaan awam di lokasi yang akan ditetapkan. Keadaan kenderaan yang dilupuskan adalah sebagaimana sewaktu pemeriksaan awam dijalankan. Borang sebut harga pelupusan aset kerajaan boleh didapati secara percuma pada waktu pejabat di Ibu Pejabat FAMA atau melalui laman web FAMA di www.fama.gov.my. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi unit logistik di talian 03-6126-2020.